Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, dalam video kali ini kita akan bincangkan satu tajuk dalam subjek akidah bagi kafa tahun 5 iaitu masih berkisarkan tentang sifat-sifat Rasul. Yang mana dalam video ni kita akan tengok sifat harus bagi Rasul. Dalam video sebelum ni kita dah bincangkan sifat wajib dan sifat mustahil bagi rasul, maka kali ni kita akan tengok sifat harus bagi rasul. Okey, pengertian sifat harus bagi rasul. Sifat harus bagi rasul ialah sifat manusia biasa tetapi tidak mengurangkan kedudukan mereka sebagai seorang rasul. Okey, sifat harus bagi rasul ni adalah sifat yang mana seorang rasul itu adalah juga seorang manusia. So mereka mempunyai sifat manusia biasa sama seperti manusia biasa tetapi tidak mengurangkan kedudukan mereka sebagai seorang rasul. Okey, contoh-contoh sifat harus bagi rasul. Okey, antara contoh-contoh sifat harus bagi rasul ialah berniaga ataupun mengembala. Bermaksud dalam dalam sektor pekerjaan seorang rasul itu juga mereka pernah berniaga. Mereka juga mengembala ataupun menternak haiwan-haiwan uh, ternakan. Okey. Uh, itu adalah uh, sifat harus bagi rasul daripada sudut pekerjaan mereka so kita sebagai manusia biasa pun ada yang berniaga, ada yang mengembala ada yang menternak kan so seorang rasul itu pun mereka juga berniaga uh, macam Nabi Muhammad pun berniaga okay? kemudian yang kedua, beristeri dan berkeluarga Okey beristeri dan berkeluarga. Mereka juga melangsungkan perkahwinan. Ha mereka juga ada isteri dan ada anak-anak, ada cucu-cucu dan sebagainya. Okey. Itu adalah sifat harus bagi rasul dalam sudut kekeluargaan. Okey. Kemudian contoh yang seterusnya bagi sifat harus bagi rasul ni ialah lapar dan dahaga. Okey, kita manusia biasa pun uh, lapar ada ketikanya kita lapar, ada ketikanya kita dahaga. Ada ketikanya kita perlu makan dan minum. Ha, sama juga dengan seorang Rasul tu mereka juga ada rasa lapar, ada rasa dahaga, ada rasa nak minum, ada rasa nak makan. Okay dan seterusnya mereka juga sifat harus bagi Rasul juga ialah sakit, sihat, tidur dan sebagainya. Okay ini adalah contoh-contoh sifat harus bagi Rasul sifat yang ada pada manusia biasa tetapi tidak mengurangkan Uh, apa darjat mereka ataupun kedudukan mereka sebagai seorang rasul. Okey, uh, rasul ada ketikanya mereka sihat, ada ketikanya mereka sakit, ada ketikanya mereka tidur dan ada ketikanya mereka terjaga, uh, bangun daripada tidur sama prosesnya macam kehidupan kita sebagai sebagai manusia. Sebab seorang rasul itu pun manusia juga. Okey, seterusnya kita akan tengok Okey, kesan beriman dengan sifat-sifat Rasul. Okey, setelah kita dah bincangkan sifat wajib, sifat mustahil dan sifat harus, apa kesannya kita beriman dengan sifat-sifat Rasul ini? Okey, yang pertama ialah menguatkan keimanan dan kekuatan kita. Menguatkan keimanan kita. Salah satu daripada rukun iman ialah beriman kepada Rasul. So, jika kita percaya yang Rasul ini bersifat dengan sifat wajib, sidik, amanah, tabligh, fatanah, kemudian sifat mustahil, uh, kazib, khianat, kitman, baladah, kemudian sifat-sifat harus yang baru kita bincangkan tadi, maka ia akan menguatkan keimanan dan ketakwaan kita. Okey, yang kedua, yang kedua, membentuk keperibadian terpuji. So, kita boleh tengok apa yang ada dalam sifat-sifat wajib bagi Rasul tu kita boleh tiru, kita boleh amalkan menjadi sifat kita juga. Okay, kita perlu bercakap benar, kita perlu apa tu bersifat amanah dan kita perlu uh, bersifat dengan sifat apa tu menyampaikan ilmu-ilmu Allah kepada orang lain. Kemudian kita juga menjadi seorang yang bijaksana daripada sudut pemikiran kita, apabila kita membuat keputusan dan menjalani kehidupan seharian dan kita perlu tinggalkan apa sahaja sifat yang mustahil bagi rasul kita sebagai manusia kita kita sebagai umat uh, Nabi Muhammad perlu tinggalkan apa sifat-sifat yang mustahil bagi seorang rasul itu Ma, uh, macam uh, kita jadi seorang pendusta tak boleh jadi seorang pendusta tak boleh jadi seorang yang pengkhianat dan kita tak boleh jadi seorang yang menyembunyikan ada ilmu kita kita biarkan diri kita saja yang yang ada ilmu tersebut perlu ilmu itu boleh di, di disebarkan kepada orang lain ha boleh membentuk kepada kepribadian yang terpuji dan uh, seterusnya ialah Uh, mencontohi perilaku dan kebaikan para Rasul, ha, seperti mana yang kita telah bincangkan tadi, mereka ataupun para Rasul itu menjadi contoh dan teladan kepada kita, dan kita perlu mencontohi perilaku, kepribadian dan kebaikan uh, para Rasul tersebut. okey kemudian yang keempat ialah menjauhi sifat-sifat mazmumah, menjauhi sifat-sifat yang tidak baik. okey mazmumah ni memasuk, uh, menjauhi sifat-sifat yang tidak baik. Apa sahaja sifat yang tidak baik kita jangan amalkan di dalam diri kita. Jangan jadi satu amalan dan jangan jangan jadi satu perangai yang ada dalam diri dalam diri kita. Okey, seterusnya kesan tidak beriman dengan sifat-sifat rasul. Apa kesannya? Kita dah tahu sifat rasul mustahil, wajib dan harus, tapi kita tidak beriman, kita tidak percaya dengan sifat-sifat rasul tu dan ini adalah kesan ataupun akibatnya. Okey, yang pertama melemahkan iman, yang kedua tidak berusaha untuk membina peribadi yang baik, yang ketiga masyarakat dan negara akan menjadi mundur, dan yang keempat ialah mendekatkan diri kepada sifat mazmumah. Okey, itu adalah kesan tidak beriman dengan sifat-sifat rasul. Okey, baiklah sekadar itu saja apa yang kita boleh kongsikan berkaitan dengan sifat-sifat rasul. Yang mana pada video ni kita tengok sifat harus bagi rasul tetapi kita rangkumkan semua apakah kesan beriman dan kesan tidak beriman dengan sifat sifat yang ada pada para rasul itu. Okey. Semoga video ini bermanfaat untuk kita mengulang kaji pelajaran akidah bagi kafa tahun 5 yang juga untuk persediaan uh, menduduki UPKK nanti. Okey dan juga diamalkan dalam kehidupan kita seharian dan kita boleh sebarkan ilmu-ilmu yang kita dapat kepada orang lain pula yang tidak tahu. Okay? Mungkin boleh berkongsi dengan ahli keluarga, mungkin boleh berkongsi dengan adik-adik dan sebagainya supaya kita menjadi orang yang mencontohi sifat para Rasul. Okay? Wallahu alam apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang terkurang yang tersasul yang yang apalah segala kekurangan itu adalah daripada kelemahan diri saya sendiri. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.